dan kita juga bawakan seperti biasa setiap pagi Selasa mm -hmm. nostalgia seni di mana kita membawakan individu ini eh ah. bait orangnya yang kenal lama kan di sinilah sinilah pernah ke ha. anda dengar satu kumpulan yang bernama the revolvers who oh. yo nama pemacu oh. in kumpulan oh, oh. rock music begitu dan sebenarnya daripada kumpulan ini terhasil juga tokoh-tokoh yang sangat berwibawa dalam industri-industri hiburan -industri kita. Jadi kita ya. saksikan siapakah yang kita masukkan ya, ya, ya. sekarang ini, ya. seorang datuk yang mendapat pendidikan awalnya ya. di sekolah menengah St. John's, <laughs> Cewah, seorang datuk johanian. Datuk Freddy Fernandez. Selamat, Selamat pagi. pagi. Terima kasih Sih. Datuk. Sihat ya. Siakan Datuk. Kalau Sofia nak tahu, wow. inilah dia super senior saya. Super senior. Uh, super senior saya oh di Sekolah Menengah oh St. John's. ah, <laughs> uh, dan wow. juga jangan main-main. Ah, -main, uh, Untuk saya, saya menghormati artis-artis, uh, terutamanya veteran yang mempunyai ah, uh, kualifikasi. Mm -mm. Uh, jadi seperti Datuk Fendi Fernandes, ah, uh, uh, Jazah Sarjana Muda Economics. Jadi dengan itu Universiti dia Melayang boleh terus. Ah ha, Universiti Melaya <laughs> my, my, my apologies. Ramai kawan-kawan dari sanalah. Ah ha, itulah dia bila dia PM kita. <laughs> betul bila ada geng tu yeah. ha, kita boleh maju ke depan bersama-sama yeah. yeah. ha, jadi di sini um, Datuk Freddy Fernandes kira seorang tokoh besar dalam industri seni negara kita, pengasas karyawan oh. antara NGO yang paling lama yang memperkasakan mereka yang berkarya. Tak kisah layar perak ke, muzik ke, mm -hmm. bas ke, di tepi jalanan pun diperkasakan mm -hmm. oleh karyawan. Pengasas AIM, pengasas MACP. Kalau tak ada Freddy Fernandes ni, saya katakan pemuzik-pemuzik di Malaysia tak akan dapat royalti langsung. Mm -hmm. Mungkin dapat juga tapi <laughs> mungkin lambat sikit. Je. Lambat sikit saja. <laughs> ha? ya, saya cepatkan proses. Macam-macam ada di Pelopori yang diperjuangkan oleh datuk Freddy sendiri kan. Yeah. Uh, tapi sebelum Sebelum kita masuk ke perjuangan tersebut, hmm. datuk sendiri telah pun berkecimpung dalam dunia seni sekian lama <tuk> dengan betul. kumpulan revolver. Jadi sebab itulah daripada asasnya, datuk sendiri tahu apa yang diperlukan. Mungkin kita nak mengimbas semula lah antara kenangan-kenangan manis dulu, uh, dan melihat uh, nyanyian uh, lagu daripada kumpulan revolver ni sampai ke hari ini masih dinyanyikan oleh para peminat. Guna perasaannya ya. Uh, evergreen. Ya, hmm. saya bersyukur lah kerana dapat. Uh, penerimaannya yang baik terhadap yeah. semua yang saya lakukan yeah. khususnya dalam dari segi lagu kan mm -hmm. dari segi susunan lagu so, ya yeah. yeah. Dan uh, Nama Kau Punya Hati Saya rasa Semua orang hmm. Tengok saya Eh nama kau punya hati ke ah, <laughs> Dia tak dia tahu dia. nama pun ada, Nama ada saya cik. dia tak tahu Lagu Tapi, dia tak, tak tahu kan. Lagu dia tahu kan <laughs> Tapi yang orang yang tak tahu juga Lagu ni sebenarnya Ada makna yang istimewa ah, Buat Dato' Freddy Fernandes Betul tak Betul. Boleh ceritakan sikit Boleh ah. lah ya, Saya actually Lagu ni di, Lirik dia ditulis oleh Nama kawan saya Dari hati eh. mm -mm. Nama dia Wan Ahmad Kamal mm -mm. Dia seorang Sikit juga uh, Kurang ya lah. hmm. uh, tetapi saya ada seorang adik juga yang uh, kur kurang upaya uh, ya OKU hmm. jadi ia amat bermakna kepada saya untuk hasilkan lagu tu dan menjadikannya popular jadi hmm. saya rasa amat uh, terharulah dan bersyukur atas Uh, penerimaan itu dan uh, kejayaan yang saya telah menimpa dalam bidang Cukuplah legend kita tengok gambar-gambar lama uh, eh, nanti, nanti, dengan dengan wow. Ini satu bilah John Travolta <laughs> ni betul 19 -19. <laughs> Ini memang dihasil di ilhamkan oleh Saturday night <laughs> viewer <November>, kan. <Yeah. laughs> 78 tu uh -huh. kita uh, pakai macam John Travolta semula kan. Yeah, yeah, yeah. <laughs> tapi dah apa tu zaman ber, uh, beralih zaman kita lihat uh, ahli-ahli the Revolvers ni seperti mana Ya. yang terus menghasilkan ya. An Anwar uh, Razak juga saya, Razak kawan juga. saya yang berjaya dalam bidang iklan, hmm. uh, music iklan kan dia pun sama-sama dengan saya lah dalam bidang dia. tu. Melihat industri dan uh, daripada perspektif yang berbeza, ya. uh, daripada music ada, oh. daripada layar perak pun ada. Jadi kita nak tanya kepada Datuk Uh, Freddie fredy fernandes lah yang pakar transformasi gitu. hmm pakar transformasi. Uh, yelah, dengan, dengan betul ke? Ialah dengan dengan alat baru cair. ni. Semua, dengan dunia digital kita tengok anak-anak kita macam anak anak, kita, anak Sofia dan anak anak saya sekarang kalau muzik ni kita tidak tengok media masa lagi. semuanya ya. di media di, sosial di, digital begitu. Ha. Ha. Jadi macam mana dengan perkembangan ini daripada sudut seorang yang datang? Ya, saya rasa industri muzik telah mengalami pen, banyak perubahan. Hmm. Dan uh, banyak kesukaran juga Dari apa yang telah berlaku Sebelum ni kita mudah aja Keluarkan CD Jual kaset Jual cerita, kan? Orang akan uh. beli 30000 RM50,000 ya. hmm. Tapi Sekarang selepas jualan, ya? tu Tiba-tiba uh, orang tak beli lagi <laughs> Alamak <laughs> Alamak <laughs> Kedai keset semua tutup uh, hmm. Orang banyak yang tutup uh, hmm. Dulu ke, pergi dekat bangsa Mana-mana shopping online Adalah satu kedai muzik Betul Sekarang hmm. tidak ada, tak ada. Hmm. Kenapa? Yeah. Kerana orang Online kan, online sekarang. Uh, dan dapatkan secara percuma. tak mm -hmm. perlu bayar. Mm -hmm. Jadi lama kelamaan sebelum tu ada Napster yang yang mm -hmm. uh, menawarkan lagu untuk di. Pay to -peer uh, peer to, -peer. Peer -to -peer lah. Tapi sekarang kita sudah ada Spotify, mm -hmm. iTunes dan beberapa saluran kan? online yang mm -hmm. orang boleh bayar untuk dengar. Mm -hmm. Dari situ mungkin akan dapat. Tetapi apa yang kami rasa ialah uh, artis-artis kadang-kadang kurang dapat perhatian daripada hmm. hasil daripada ni semua hmm. pergi ke syarikat kemasan sahaja. Hmm. Yang ada orang yang ambil tu apa yeah. ni uh, hasil daripada itu dan artis mungkin tak tahu mana lagu mereka disiarkan. Hmm. Apa -apa. So ini satu proses uh, mendidik semula artis-artis hmm. kita tentang Dunia digital ni dan bagaimana mereka harus melindungi hak mereka hmm. supaya mereka pun dapat na royalty daripada apa-apa hmm. hasil-hasil yang. Di boleh oleh oleh syarikat lah. Ya. ya. Datuk kita melihat peralihan ini kan satu pergerakan yang sangat besar, sangat memberikan impak yang luar biasa lah untuk uh, kelangsungan kehidupan mereka pihak artis ini telah berputus lumus menghasilkan seni dan ya. sebagai pengerusi karyawan dan juga uh, ada silang kaitnya dengan pekeso dan sebagainya. Bagaimanakah ya. Datuk memastikan kebajikan mereka yang berkecimpung dalam dunia seni ini sentiasa terjaga sampai ke abad ini di mana semuanya adalah di pelantar ataupun platform media sosial. Ya, perkara ini amat penting kerana sekiranya kita perlukan bantuan mm -hmm. ya, tidak ada penyakit apa-apa yang tidak kemalangan kita bekerja, hmm. akan berikan pelindungan, an, pelindungan ini. dari segi bantuan bulanan dan hmm. sebagainya. Hmm. Jadi uh, ini satu yang kita uh, harus uh, menentukanlah bahawa kita ada sedikit security hmm. dan, uh, dari segi uh, pendapatan. Hmm. Jadi kerana se semasa umur meningkat akan dapat macam-macam penyakit, hmm. ada buah pinggang lah, ada jantung lah hmm. macam mana, macam-macam dan uh, mungkin perlukan perawatan. Hmm. Ya, perawatan hmm. tu perlukan bayaran, hmm. Dan hmm. mungkin. Kita dengan Perkeso dia akan hmm. memberikan sedikit keselamatan kepada kita lah untuk masa rata, depan. Tapi ya. adakah rata-rata artis dan sebagainya uh, ilah, turut serta untuk memastikan bahawa mereka hmm. juga ada perlindungan Perkeso? Tak kesedaran Yalah. itu macam ha, mana kan? kan? Ya, saya rasa um, banyak dicakap hmm. dalam media dan sebagainya tapi Tadi tak ada itu orang tak tahu macam mana <tuk> nak, <tuk> nak dapatkan makan tu kan so okay. saya saya baru-baru uh, ni berjumpa dengan timbalan CEO PKESO hmm. Haji Azruhan Az Az hmm. uh, dan dia pun telah uh, kita tengah berbincang untuk menentukan bahawa siapa masuk sebagai ahli karyawan, mm -hmm. siapa yang mendaftar mm. uh, di dalam uh, borang tu boleh mendaftar untuk kesus untuk caruman ah, uh, caruman uh, kesus. kesus terus. Ah, mungkin dia ah, boleh bagus. pilih pilihan dia punya pakej-pakej okay. yang ada berapa mm. kena bayar, berapa perlindungan dia dan mm. mereka boleh terus bayar dan mm. mungkin boleh auto debit kalau perlukan bayaran bulanan. Tempat so sekali. kita nak mudahkan proses tu. Ya, sangat-sangat sangat kena... penting ha. untuk saya kerana untuk golongan mereka yang berkarya, ini karya adalah segala-galanya. Kadang-kadang mereka tak fikir aspek a uh, bisnes ataupun cukai ataupun di sini ataupun mm -hmm. uh, soso ataupun perkeso ya. Mm. Jadi untuk kita sebarkan di luar sana kepada anda yang berkarya tak kisah anda seorang artis pelukis, uh, anda anda menghasilkan perabot yang cantik, anda menghasilkan muzik yang hebat, uh, ini semua a uh, melayakkan anda jadi ahli karyawan ya. Ya. Alhamdulillah. Siapapun di uh, di Temas pengacara Hmm. termasuk termasuk <laughs> pengacara jangan lupa ya orang pun tak ada Teman persatuan kan? <laughs> masukkan kan? persatuan pengacara Malaysia Presiden dia Sofian Nur Solihakun saya setuju <laughs> jadi dalam <laughs> dalam <dah>, <laughs> kita nak tutup cerita ini sebenarnya ada hajat juga kita membawa Dato' Freddy Fernandez di sini mm -hmm. kerana beliau bukan saja memperjuangkan karyawan-karyawan uh, negara tapi juga artis-artis um, veteran kita jadi datang ramai-ramai -ramai ke uh, MITC hmm. Aikroh, Melaka untuk satu konsert amal istimewa mewah bersama dengan artis-artis yang memang legend satu masa Betul. lalu. ya. Amarl ha. legend Melaka. Ah uh, butirannya bila legend. bagaimana Betul. Ya. Yeah. Um kita kita kerjasama dengan uh, kerajaan negeri Melaka. Mm -hmm. Kerana kerajaan negeri ini saya rasa uh, so, uh, diketuai oleh seorang yang uh, Uh, peminat seni hmm. uh, jiwa seni oh bagus uh, so, datu sri so, utama uh, rauh ha itu dia dapat dia uh, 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 dan uh, beliau telah meminta uh, kita untuk buat konsert Sweet Jerdi. Hmm. Kumpulan favorite dia lah. Oh kumpulan favorite dia. <laughs> Okey, jadi, jadi kita tunaikan <laughs> uh, permintaan tu dan kita bawa sekali uh, lagi satu kumpulan yang hmm. eh, favorite dia juga Kopretasa. Uh, Wah, wow. uh, jadi dua-dua kumpulan Betul. ni akan jadi headliner lah. Excellent. untuk Excellent. Uh, konsert kita di Melaka pada 1 November. Mm -hmm. Dan sekiranya sesiapa nak uh, datang, boleh menyertai uh, website kita, karyawan.my mm. uh, untuk uh, dapatkan semua butir-butir uh, dan uh, saya harap uh, kita dapat uh, menjayakan konsert ini mm. dan dana-dana uh, yang diperoleh akan kita gunakan untuk bantu artis-artis. Wow. Mungkin dari veteran dari Melaka yang uh, berkaitan dengan konsert tu yang diadakan di Melaka juga lah. Oh, so kita terbaik. ada Datuk Khadijah Ibrahim juga hmm. pengurusi karyawan yang juga akan buat persembahan mungkin dia dengan Ramli Sarif akan buat duet dah. Wah. Wow. <laughs> Itu yang nanti-nanti. Oh, ya. Yeah. Dan yeah. juga ada artis dari Melaka yang lain macam Datuk Andre Andrego. Hmm, Datuk Andrego nah, ada lagi ya. Helen Belu, a, yeah. uh, Maryam <laughs> Ahmad dan ramai lagi artis muda juga ada Betul. beberapa yang akan. Saya rasa Masa kita masa lah. Persaan Andrego uh, menghiasi um, pentas-pentas di Malaysia ni saya rasa saya tak tahu Sofia uh, dah wujud ke belum <laughs> ataupun <laughs> masih muda <laughs> <berat> lagi. lagi. <laughs> <laughs> lagi lah. tapi kepada anda yang merindukan nama-nama besar ini beraksi semula di atas pentas MITC Melaka untuk konsert amal yang dianjurkan oleh Persatuan karyawan ya jadi sedikit ucapan daripada Datuk Ferry Fernandes untuk peminat-peminat The Revolvers yang mungkin dah lama mungkin belanja sikit namun punya hati. Terima kasihlah kerana peluang ni dan saya haraplah semua peminat-peminat rock Sweet hmm. Charity akan datang ke uh, MITC Melaka pada satu hari bulan nanti uh, hmm. November hmm. untuk bersama-sama kita untuk. Uh, menyaksikan hmm. persembahan hebat dari Ramli dan geng-geng dia Ros, Rosli Mualim dan uh, ni uh, kumpulan-kumpulan ahli-ahli uh, kumpulan yang lain lah okay, dari okay. Singapura ni kita saja. kita, ni sebenarnya dah, yeah. dah, dah dapat dah... dekat empat kali permintaan ha, permintaan ya. Yeah. belanja sedikit ya, nah, sebenarnya dalam studio wow, ni ada ada pembina dari yeah. yang susah sikit lah. boleh <laughs> boleh you can do it nah, Datuk suara soal pagi tak, lagi sedap tak nyanyi 30 tahun tau 30 tahun alamak kita cuba yang sikit. Tuk. Sikit je. Habuk-habuk. Kita letak sikit. Alamak. Habuk pula. ...ada kita letak di dalam spot. Eh. Come on, you can do it. Ah. Keyboard tak ada, susah sikitlah. Keyboard tak ada, susah sikitlah. Apalah, <laughs> segan-segan pula Dato' Fredy Fernandes cuba. Nampaknya pada peminat-peminat yang sedang menanti... ...teruskan menanti suara Dato' Fredy Fernandes. <laughs> tapi mahal. Terlalu ah, mahal. <laughs> <laughs> tapi sebagai yeah. rakyat Malaysia... Yeah. Kena, ma uh, kena bayar. <laughs> bayar. <laughs> kena bayar. Itu dia Dato' Fredy Fernandes <laughs> yang <Direct>. saya kenal. <laughs> Okey, macam inilah. Uh, untuk saya sebagai rakyat Malaysia dan juga uh, penggiat seni... Yeah seperti yes. Sofia juga kita berterima kasih di atas usaha Datuk Freddy Fernandez dan okay. juga karyawan untuk memperkasakan kita anak-anak seni untuk terus maju ke hadapan. Saya akan teruskan dengan usaha kita hmm. sampai berjaya. Baik Tuan ya. Presiden, terima kasih. Perjuangan yang berterusan kita ucapkan terima kasih. Terima Pagi terima kasih. ini pun berjuang bersama dengan kita, hmm. Datuk Freddy Fernandes. Yes, terima kasih. Yes. MHI, terima terima, terima kasih. Dan. Ya. dan lupa kita jayakan uh, Makan Malam Amal Legends hmm. yang akan berlangsung di Melaka 1 November nanti. Yes. Jom kita ramai-ramai meriahkan. Hmm. hmm. Melaka, don't mess with Melaka. Oh, Oh. <laughs> Begitu. Baik, kita berehat seketika di MHI dan